Hai semua. Okay, thank you Fatin sebab request. So hari ni Ira nak share dengan korang macam mana nak buat mata nampak besar step by step. Jom. So first step, kita letak dulu loose powder dekat bawah mata ni sebab nak letak eyeshadow kan, tak nak eyeshadow tu comot nanti kat bawah mata. Letak je macam ni dulu. Okay, so mula-mula ambil je warna orange macam ni ataupun warna apa-apa yang light dulu, tapi kita tarik dia sampai ke dalam ni. Buat blend membulat. Okay, so second step, Ira letak warna dark brown. Masih lagi kita blend membulat ke dalam. Okay, so lepas tu Ira tambah warna hitam. Tapi warna hitam ni kita buat separuh je. Masih lagi blend membulat, okay? Jangan lupa blend tau. Blend. Kita tak nak nampak macam kena tumbuk. Okay, next. So, belah bawah kita repeat je step by step warna yang kita buat dekat atas tadi. Warna orange. Dark brown. And last, warna hitam. Separuh juga. Okay, letaklah shimmer-shimmer sikit kat atas ni. Bagi dia cantik. Lepas tu boleh line kat dalam ni warna putih ataupun warna nude untuk nampak mata tu lagi besar. Depan ni sikit, bagi putih-putih sikit. Okay, so Ira dah tambah eyeliner and kita boleh add on sikit lagi mascara ataupun korang boleh pakai false lashes. Okay, so korang nampak tak perbezaan dia? Yang ini biasa-biasa je dan yang ini nampak lebih wow, lebih bold dan lebih besar. So, selamat mencuba guys. Thank you. Jangan lupa follow, like, comment dan copy link tau. Bye!